Bagi menyemarakkan semangat patriotisme dalam kalangan rakyat, Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya MPH TJ Melaka mengambil inisiatif mengedar 800 jalur gemilang bersaiz besar kepada penduduk dalam kawasan pentadbirannya. Kira-kira 400 lagi jalur gemilang bersaiz besar akan diedarkan sepanjang bulan kemerdekaan kali ini. Timbalan Exco Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar Negeri, Dato' Sazali Muhammad Din berkata, beliau mengarahkan semua pihak berkuasa tempatan PBT merancangkan lagi kempen kibar jalur gemilang terutama kepada pemilik premis di sekitar kawasan bandar. Ketika ini, masih banyak premis perniagaan tidak memasang jalur gemilang meskipun tarikh 31 Ogos semakin hampir. Kita sebenarnya telah pun meminta semua PBT untuk mewar-warkan bahawa semua pemilik-pemilik premis terutamanya kibarkan satu jalur gemilang. Ini memang sebenarnya ini satu cabaran. Cabaran kepada PBT, cabaran juga kepada kita, cabaran kepada seluruh masyarakat termasuk juga rakan-rakan media, bagaimana kita boleh meletakkan elemen pada pemikiran setiap rakyat kita tentang pentingnya kepada kita ini menghargai kemerdekaan. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis penyerahan bendera berkenaan kepada Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung dan 24 Jawatankuasa Perwakilan Penduduk ketika majlis pelancaran Bulan Kemerdekaan dan pertandingan kibar jalur gemilang di Batu Berendam. Hadir sama yang dipertua MPH TJ Dato' Murad Hussein.